Jadi kita akan masukkan medium di dalam seed tray. Ini dan kita akan taburkan anak benih halus. Okey. Saya masukkan anak benih di dalam seed tray yang telah diletakkan medium semayan tadi. Okay, anak benih yang telah disemai. Siraman gunakan spray semburan halus. Anak benih akan diletakkan di tempat teduh. Masukkan biji benih. Bekas semayan, biji benih kasar, medium campuran. Mula masukkan pecahan pasu untuk menutup lubang sairan dan masukkan medium semayan. Masukkan medium semayan. Dalam bekas mayan, dan buat lubang penanaman bagi benih kasar. Dan masukkan 2 biji benih. Thank you.
Okey, biji benih yang telah disemai tadi di dalam lubang penanaman. Ambil tanah nipis untuk tutup biji benih yang disemai tadi. Kotak semaian akan diletak di tempat teduh.